Sebelum kerajaan membuat pembentangan, mereka amat takut. Kenapa mereka takut? Sebab apabila akta ini berjaya dibentangkan dan diluluskan, bukan depa takut sebab Melayu akan ditindas. Tep Tapi depa takut sebab nanti Melayu akan dibela. Bila Melayu dibela oleh kerajaan perpaduan, sekti Melayu akan rasa hampa PN hampa buat apa? Ya, kalau apa yang mereka rasa perlu tambah baik mereka kena approach kerajaan okay. sebab ada select committee jadi macam Datuk biasa jadi parlimen tahu lah select committee ni tak silap perbankan berada tu kan yeah, yeah, ha. yeah. jadi ada. mereka bahai lah kat situ tapi mereka bahai kat luar bila bahai kat luar mereka main isu Melayu orang mana tahu? sebab buktinya ialah kita lihat dalam isu allowance ahli ala yeah. parlimen kan bila mereka tak setuju mereka kata kami tak setuju lah sebab uh, perjanjian yang mereka bagi tu merugikan Islam dan Melayu kalau betul hampa rasa benda tu Kalau betul lah Walaupun benda tu fitnah dan bohong Maksudnya hampa kenalah Reply jawab balik kepada perjanjian tu Bagi tahu mana yang hampa tak setuju Itu ciri-ciri orang cerdik yeah. Tapi dalam isu pembodohan secara artificial ni dia bantah dulu tak mau tengok apa apa tak mau yang penting kami tak setuju Ah ha, hak tu dulu jadi samalah macam doktor sebut tadi dalam hal-hal yang melibatkan bangunan-bangunan yang memang berbahaya kepada penduduk Mereka tidak memberikan solusi Mereka kata kita dah ada akta yang lama Okey, cuba beritahu kita Akta mana yang lama tu yang boleh baiki perumahan yang berbahaya begini Contoh kalau dia kata kita gunalah akta serata Serata kena 1% Tak selesai isu seorang yang tak setuju Macam mana you nak baiki? Oh kita guna lah akta pengambilan tanah. Akta pengambilan tanah, hampa kerajaan hampa ambil, hampa bagi developer, developer nak buat padang golf pun boleh. Depa ni semua mana akan akan dibuang begitu saja. Jadi mana undang-undang yang hampa kata undang-undang yang sedia ada dah cukup? Tak ada. Sebab itu bila contoh Nur Musa ke, Syedan Kasim ke, oh kita dah kena pasti 30 rumah eh, flat yang kita kena baiki. Lepas dia cakap macam tu, apa dia buat? Mana ada? 33 bulan dia memerintah bagi contoh satu projek yang dah membuktikan daripada baiki dan daripada tambah baik flat-flat yang berbahaya sebegini tak ada jadi sebab itu tindakan kerajaan perpaduan buat ini sebenarnya adalah satu political will yang mereka sedia untuk terima apa saja kecaman sebabnya mereka tahu yang berbahaya adalah kepada keselamatan penduduk jadi kerajaan perlu memikirkan keselamatan, kesejahteraan penduduk kesihatan penduduk benda ini perlu diselamatkan kalau benda itu perlu dibuktikan perlu diselesaikan dengan melalui akta ini sebab itu PMX dia berani berdepan yeah. dia berdepan come, bangun apa yang hampa kata benda ini adalah uh, berbahaya kepada orang Melayu semua tak ada tak boleh nak jawab hanya bermain dengan sentimen dan politik yeah. okay. sebab itu dalam tempoh ini sebelum kerajaan membuat pembentangan mereka amat takut Kenapa mereka takut? Sebab apabila akta ini berjaya dibentangkan dan diluluskan, bukan depa takut sebab Melayu akan ditindas. Tep Tapi depa takut sebab nanti Melayu akan dibela. Bila Melayu dibela oleh kajian perpaduan, sekti Melayu akan rasa hampa PN hampa buat apa? Itu yang depa takut. Jadi depa akan gagalkan sebab depa kata, "Ish, kita jadi kerajaan lu kita bodoh, kita tak reti rupanya nak buat benda ni." Ah uh, kita dah ada idea tu. Nanti kita bangkang dulu. Nanti bila depa ni jatuh ke apa kita buat. Eh? Ha -ha. jadi sebelum ni depa tak pernah terfikir apa yang nak buat atas ni. Dan bila kajian akhirnya berjaya mencipta satu formula. Bagi saya ni, saya sebenarnya agak kagum dengan atas ni. Sebab formula ni kita pun rupanya tak pernah terfikir. Contoh eh, cerdik tak cerdik kajian. Bila dia 80% setuju eh dia hanya buat rundingan Kenapa rundingan ini penting tuan-tuan? Kerana ini membuktikan kerajaan tidak menolak uh, apa nama apa? Minority. pendapat awam, ya. Yeah. dan meneliti yeah. dan juga merangikan feedback daripada penduduk asal. Ya. Yeah. Itu bukti kalau kerajaan kejam 80% setuju, setuju terus lah. Tapi bila syaratnya adalah hanya berunding, itu menunjukkan kerajaan ini cakna kepada apa feedback daripada rakyat okay, Itu yang pertama Yang kedua Bila uh, Developer itu Dia berjaya develop Katalah benda Lazim yang saya dengarlah dengar lah Contoh-contoh yang menteri kita bagi Adalah flat-flat yang 4 tingkat Yang lama peneroka-peneroka yang diberikan flat yang dulu bernilai nilai 25 ribu kan sebab ramai dulu kan, KL dulu adalah Selangor yeah. jadi bila KL selang apa ni uh, KL ini dikeluarkan daripada Selangor mereka ni peneroka ni perlu diberikan lah rumah jadi mereka diberikan hanyalah flat yang memang dah uzur lah sekarang ni sebab ni cerita puluhan tahun dulu okay. bila flat 4 tingkat macam mana kajian nak fikir takkan nak guna duit kajian jadi dia boleh attract developer Tak apalah Flat ni mungkin ada Yang asal 200 orang Hampa kena bagi kat depa ni Pun 200 biji ganti Pada masa yang sama Hampa naikkan lah Hampa naikkan lah Tambah lah Untuk hampa jual Yang dimainkan oleh oleh Pembangkang ialah Oh bila dah keluar Depa ini Dah tak ada dah tanah Dan Rumah depa akan dijual Itu adalah fitnah Dan juga pembohongan yang amat besar sebab rumah mereka bukan akan dijual. Yang dijual tu adalah tambahan-tambahan yang akan dibina lepas pada itu. Yang mana depa dapat tu maksudnya depa ni akan masuk tu tengok-tengok rumah tu, wow oh, dah jadi 10 tingkat, 20 tingkat. Dia pun menyewa rumah, still ada kat situ. Rumah depa takkan dijual, tapi akhirnya lepas pada itu, okey. Dan salah satu syaratnya ialah rumah yang dibina itu nilai dia kena pastikan lebih mahal daripada nilai rumah dia sekarang flat pak tingkat mungkin lah ni paling kuat pun mungkin 80 ribu tapi lepas jadi kondominium mungkin paling kuat 250 ribu jadi seolah-olahnya penduduk ni setiap rumah dia dapat nilai untung 200 ribu untuk setiap rumah dia tu lepas tu kalau ha, nak jual ke apa ke kan? suka hati dia lah tak ya. apa lah tapi yang penting dia dapat jadi kajian bijak lah Bagaimana untuk developer ini mendapat untung? Iaitu dengan apabila dia menjual yang lain-lain itu. Okey, satu lagi mainan depa ialah tentang rizq tanah Melayu. Dia kata "Oh, nanti dalam tu kerajaan boleh tukar status rizq tanah Melayu." Status ya. Status depa kata bila nanti bangunan nanti diroboh, yang beli Cina. Nak beli Cina macam mana? Sebab rizab tanah Melayu yang di tempat itu tidak akan diubah. Dalam akta itu akan sebut, sebabnya ni PMX sebut eh, dalam parlimen, ya. Yeah. status tanah Melayu, rizab tanah Melayu tidak akan diubah. Jadi tak ada isu bahawa rumah mereka ni akan dijual kepada China, mahupun perumahan mereka itu akan dijual kepada China. Jadi, kalaulah yang beli itu buat dalam Melayu, jadi itu akan jadi satu kompleks yang akan diduduki oleh orang-orang Melayu sendiri. Yeah. Jadi kenapa berbangkang nak risau? Oh dia takut pula nanti Melayu ramai ke so, apa benda aku tak tahu lah.